Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Ta jia hao. Apa khabar semua? Sekarang ini Keluang dan Mahkota is really under the microscope. Semua satu negara dok looking at Keluang, waiting, tunggu besok macam mana keputusan. Saya seperti mana yang disebut oleh pengacara majlis Khalid Abdul Samad dari Parti Amanah, pengarah komunikasi, dulu pernah jadi menteri, menteri wilayah persekutuan, ahli parlimen Shah Alam. Sekarang ni saya tumpu kepada kerja-kerja parti, kerana Shah Alam saya dah serah kepada saya punya second liner lah. Yeah, so ahli parlimen yang baru selepas saya jadi ahli parlimen selama 15 tahun. Yeah. Cukup lama lah, yeah, for one place. Dia bila lama sangat, you take things for granted lah. So beri pada orang yang lebih muda, dia a new broom, cleans, sweeps, cleaner, ya, yeah? InsyaAllah. Okay, dalam soal pilihan raya kecil mahkota ini, kita semua tahu calon yang diletakkan adalah calon kerajaan perpaduan daripada UMNO Barisan Nasional. UMNO Barisan Nasional dengan PH ni, ada orang kata musuh, saya tak kata musuh lah. Ya? Pesaing. Competitor. Pasal kita ni demokrasi. Ya? We're not at war. Eh? So tak ada enemy. Eh? But competitor. Dulu competitor. Very tough competitor. Bertahun-tahun kita compete. Tiba-tiba, kita form government bersama. Ya? Yeah? Ni orang kata, ada yang kata ala PH ni compromise on their principles. Kita dapat 82 kerusi. Highest. Perikatan Nasional dapat 74. Agong panggil. Tubuhkan kerajaan. Mohyiddin hadir. Agong kata, kalau kamu setuju, kamu tanda tangan. Form unity government. Mohyiddin kata apa? Dia sign, tapi dia tulis atas kontrak itu, tidak setuju. Kerana apa? Kerana dia nak jadi Perdana Menteri. Perikatan Nasional, khususnya Bersatu, parti yang khianat. Dulu kita form government, 22 bulan kita dikhianati. Dia nak jadi Perdana Menteri. Perjuangan politik mereka nak jadi Perdana Menteri. Dia boleh sakau seperti mana yang berlaku dengan Jaya Wibawa. Billions. Kita berterima kasih. Mungkin tuan-tuan dan puan-puan still not that comfortable. Tapi saya personally dan Parti Amanah Negara dan PH, kita berterima kasih pada BN. Pada ketika itu, dia sanggup terima Anwar Ibrahim sebagai Perdana Menteri, bentuk kerajaan dengan kita. Eh, kalau dia pergi dengan Perikatan Nasional, boleh? They could have gone with Mohyiddin. Zaman Perikatan Nasional dulu, UMNO jadi Perdana Menteri, Ismail Sobri. Dia bersama dengan PH, dia tahu dia tak akan dapat jadi Perdana Menteri. Yalah, betul lah Zaid ni ada banyak isu ke apa ke. Never mind, we put that aside. Yang terpenting, dia sanggup bentuk kerajaan dan terima PH, terima Anwar Ibrahim sebagai Perdana Menteri demi kepentingan negara. We have a stable government. Dah 22 bulan. UMNO tak khianat? UMNO tak khianat? Kalau dengan Perikatan Nasional sekarang ni, 22 bulan dah mula dah goyang. Tapi setakat ini, UMNO membuktikan mereka merupakan rakan yang setia.
Dia sanggup terima, tak apa. Dia jadi sebagai timbalan Perdana Menteri, okey. Tak payah jadi Perdana Menteri, okey. Dia bantu tunjuk kerajaan yang stabil. Yang seperti mana yang Dr. Zul ceritakan. Sehingga dapat dipulihkan ekonomi. Dapat pulihkan keadaan sosial. Kalau mereka bersama dengan Perikatan Nasional, isu perkauman, isu agama akan semakin dipergunakan untuk kepentingan politik mereka. Negara tidak akan jadi stabil. Asyik bergaduh je. So kita berterima kasih. We have our differences. Yeah? Kita ada banyak perbezaan. Tapi a politician yang berkualiti, ahli politik yang berkualiti tahu bila masa untuk berdamai demi kepentingan negara. Oleh kerana itu, saya secara terbuka nak ucapkan terima kasih kepada UMNO Barisan Nasional kerana telah bersama dengan PH membentuk kerajaan dan memberi kepentingan dan keutamaan kepada negara, bukan kepada parti politik masing-masing. Dan tuan-tuan dan puan-puan yang dihormati sekalian, sekarang ini di Mahkota, saya difahamkan calon saudara Syed Hussein, seorang tempatan, orang muda, dia daripada UMNO, tapi dia fasih bahasa Mandarin. Ya? Dia fasih bahasa Mandarin. Saya rasa ini di antara sebab kenapa dia dipilih. Kerana nak tunjuk kepada rakyat, walaupun ada golongan yang bersuara yang tak habis-habis dengan Melayu, Melayu, Islam, Melayu, Melayu, Islam, Melayu, Melayu, Islam. But they are reaching out. They are reaching out. Dia sanggup pilih calon yang sekolah Cina. Dijadikan calon untuk mewakili masyarakat di Dun Mahkota. Itu satu tindakan yang berani dan menunjukkan satu sikap terbuka yang ingin ditunjukkan oleh kepimpinan UMNO. Bagi saya, itu satu keputusan yang saya salut. Dia kalau dia nak gunakan isu perkauman, awak pandai cakap bahasa Cina lebih fasih dari bahasa Melayu. Wah, mana boleh jadi calon UMNO? Orang calon UMNO kalau betul-betul lah Malay nationalist, jangan cakap bahasa lain, cakap bahasa Melayu saja. But they put a candidate that can speak Mandarin. Pergi sekolah Cina. Kerana dia faham. UMNO faham. Hanya ada golongan ekstremis dalam UMNO je. Yang masih nak nafikan. Malaysia adalah negara berbilang kaum dan berbilang bangsa dan berbilang agama. Betul tak betul? Dan kita kuat atas sebab perbezaan yang wujud. Diversity means strength. Oleh kerana Malaysia adalah Malaysia, maka negara China pun hormat. Negara India pun hormat. Satu dunia pun hormat. Bagaimana politik Malaysia dapat mencapai kestabilan dalam suasana rakyat jelata berbilang kaum, berbilang bangsa, berbilang agama. Kita jadikan Malaysia sebagai contoh untuk dunia. Setuju tak setuju, tuan-tuan? Baik. Saya orang jauh. Itu yang saya minta awal. Kerana nak balik. Macam Dr. Zul jugalah. Besok pagi ada program. Walaupun tak bukan jadi menteri, bukan ada jawatan. Tapi besok pagi pun saya ada program. Dan besok saya kena pergi ke Pahang pula. Kerana amanah kawasan Lipis jemput saya untuk meresmikan mesyuarat dia.
So saya nak ucapkan banyak-banyak terima kasih kerana memberikan saya peluang untuk berucap pada malam ini. Dan saya ingin memesan kepada tuan-tuan dan puan-puan, tentukan menangkan calon kerajaan perpaduan saudara Syed Hussein dan nafikan sokongan dan kemenangan pada golongan ekstremis yang Perikatan Nasional. Sekian. Terima kasih.